Nah, bahagian yang kedua, mukhraj muhaqqaqah. Mukhraj muhaqqaq ataupun mukhraj muhaqqaqah, mukhraj tahqiq, nyata. Nyata huruf dia. Nyata mukhraj dia. Betul mana nyata. Tak ada nak kesok waktu kau ni nak berlari, cara nak berlari dak lah. Kalau tak kedai ni, berlari suara dia. Kalau tak suara tinggi, suara kena. Kau tekak lah, kau mulut. Kalau nak kau hilang, itu suara sebagai bayar buat lagu tu lah. Itu dia berlari suara. Kalau ni tak ada nak berlari, sutih. Suara dia pun pandak. Ialah tempat yang tentu suara padanya tidak boleh panjang. Nak panjang tak boleh suara dia. Ya, suara nak panjang tak boleh. Tentu tempat dia. Misal tak tebak. Nak panjang tak boleh. Kalau panjang jadi banyak. Ba. Kita nak buat panjang. Ba, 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 ba. Tak boleh panjang. Panjang rudak, rudak kena panjang. Walau do, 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 walau do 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 li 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 li. Tu panjang tak leh ya bahasa mukhraj muhaqqaqah. Bahasa suara bunyi sentai tu. Ha tu. Panjang dia panjang dia banyak. Dia panjang. Kita kata sentai tu suara sentai tu ya. Oh panjang boleh. Ha tu. Hak menate kalau hak menate ya banyak mukhraj muhaqqaqah. Mukhraj muqaddarah. Muhaqqaqah jari tak ada mana jari-jari. Ada pasang kukuk saya tu tak apalah. Kalau manusia ni ada dua, mukhraj muhaqqaqah dan mukhraj muqaddarah, ada dua. Kalau bahasa benda itu guna ni. Ada benda muhaqqaqah. Sebab pelaga dua kago mai pelaga. Pek pek pek. Sebab mulut kita, bibir mulut atas bibir mulut bawah. Ba. Atau hak bahasa tape, hak dak tape pun seperti juga. Ya bunyi situ. Wah, itu wah itu mukhraj muhaqqaqah juga. Cuma dia tak tapai, dia tak rapat. Wah, awak suara tu di situ. Itu mukhraj muhaqqaqah juga. Awak bahasa sifat rakhawah. Awak bahasa syiddah, dia rapat. Bah, ada. Mukhraj muhaqqaqah ni ada tiga. Itu satunya, tulis ketiga ni, hubung atas tu ketiga. Jadi lima semua. Satunya, dua bibir mulut. Asyafatah ni. Asyafatah, dua bibir mulut. Huruf kapah. Ada empat huruf ni, kita tengok sebelah ni, sebelah lagi tu. Lepas tu yang keempat, rengkungan, lekung. Panggil bahasa Arab, al-halqu. Lekung. Lekung ni ada tinggi rendah lah, atas bawah, tengah, bagi tiga. Lepas tu yang kelima, lidah. Lidah ni banyak, dake, dale, tepi, kiri, kanan, ujung, tengah. Tu banyak tempat lah. Yang tengok kita buat, suara buat lidah ke mana makhluk dia tertentu. Lepas tu tengok gambar. Gambar ni makhraj ada lima, iaitu rungga tengok gambar ni kawasan kita boleh tahu. Rungga hidung apa rungga hidung al khayshum dal baitun. Hanya titik-titik. Itu ada tu lagi. Tapi suara bunyi dal atas tu hanya ke bawah ni tak ada bunyi mana. Ada bunyi. Tinggi indah boleh lah. Lepas tu yang kedua, al-jafu pula lik kanan tu. Al-jafu tu, dengar mulut, dari gongan mulut. Pak luwe tu lah. Lepas tu yang tiga, asyafatan, dua bibir mulut dah peh. Lepas tu yang keempat, al-halqu. Al-halqung. Kong tiga kah. Lepas tu yang kelima, al-lisan, lidah. Lidah ni yang banyak gerak. Lepas tu kita utis kat tu lah. Tengok bahagia, mukhraj serta suara huruf dia. Ini sekali dengan huruf. Enggak apa kita utis kat tu, kita baca pula. Dia nak tanya ke apa ni? Dah tak? Tak mukhraj. Nyata mulut. Nyata apa? Tak ingat.